Seorang bekas pembantu Najib Razak mencabar kerajaan mengesahkan kesahihan laporan yang didakwa disediakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ke atas bekas Gubernur Bank Negara Zeti Akhtar Aziz serta bekas Menteri Persekutuan Nor Muhammad Yaakob. Petikan daripada laporan itu didedahkan bekas wartawan Roman Bose dalam buku bertajuk Final Reckoning and Insider's View of the Fall of Malaysia's Barisan Nasional Government. Menurut Bose, siasatan berkenaan didakwa mendapati ahli keluarga Zeti dan Nor Muhammad menerima wang berkaitan 1MDB yang disorok di Singapura. Dalam buku itu, Bose turut mengimbas perbualannya dengan Najib selepas berita mengenai skandal 1MDB dilaporkan. Bose berkata Najib memberitahunya beliau memaklumkan Zeti mengenai sumber dana itu dan Zeti memberitahu beliau tidak nampak sebarang isu dengan tindakannya membuka akaun bank untuk menerima wang berkenaan. Apabila berita berhubung dana itu dilaporkan di media dan pasukan petugas SAS mula menyiasat skandal 1MDB, Najib terkejut apabila Zeti memberitahunya beliau tidak boleh memberi komen mengenai transaksi berkenaan atas alasan siasatan masih berterusan.